Grab that audience. They're excited. Yeah, so am I. Are you ready for your performance, May? Are we still missing something? No, we got everything we need. It's showtime, baby. Woo! May, you hear the anticipation? I haven't performed in front of an audience for ages. May, it'll be fine. Just think of them all in their underwear. That would make you relax. Got it. Let's go prep the stage. Okay, Buck. Hey, May. Break a leg. I can't do this. I can't do it. May, it doesn't have to be perfect, you know. Yes, it does. If it's not perfect, I'll let them down. No, just sing from your heart. You weren't born to be perfect. You were born to be you. You can do it, man. Can you hear? Dia hati kena nyanyi eh musadak eh sedak eh sorong tu bi tu bi lagu aku batuk tu ni nak tak nak nak nyanyi sedak sorong kena nyanyi molek eh mari semangat sikit nak from the heart buku tu ni nasihat dia ye boleh ah sudah. Ominous. Hai, sini tak gocoh tu ni. Ni ingat tak? Oh, sorang-sorang lagi ni. Dalam... No way out. Oh, way out. Buat sorang-sorang lagi ni juga ni. Jalan tak? Jumpa kau lagi. Nak semangat kamu ni. Oh, ramai eh. Dia tunggu kayu, sayu-sayu baru. Aku petik on ni. Stand by eh. Oh, ramai minat aku nak. Ramai wajib. Nanti sekali, yey! Oh, naik petah lah. Deng. Tak tahu ke mana ni? Kalah Siti. Nyanyi, yey. Siti alah, nanti tua dah. Luar tu jauh meh dah. Oh, luar apa yang saya cari ni? Ada juga ke dah. Tak apa, ngajak lagu tu. Oh, meh ni. Oh, ready? Ready semua. Ready. Pa ye. Nale. Pa ye. Okay. Hele. Tenang. Aduh, wak semangat aku ni. Ah, tengok. Dah taking ni. Eh, anak ingat mana? Ah, sudah. Bunyi piano tu. Bunyi mana tu? Tahu. Tak tahu. Oh, dah letih. Story tu lama dia. Haa, boleh tengok apa ke? Tu ni, tu lama. Hok. Bini asyik lagi. Tak nampak tak? Lagi tak nampak. Nyanyi malik eh. Ye. Sabar. Nyebut. Haa, yuk tu. Gempau dah. Otak depan mak dia. Mak dia. Ye dah lama mak ini tu. Tak lama ni. Gila tak berat dah boleh sedar. Besar sama kucing. Bahaya. Boleh nyanyi. Test.
ว้าวมาเอโอ้ยแล้วนี่ทำไมอากระบายกับอากระบายกันได้กะเออเอาเด้ออะไรเมื่อกี้เด้อนั่นยี่ยาวก็หมุนเล่นง่ายกันแท้ได้ด้วยซึ่งไงอ่ะดีอ่ะก็ตั้งเงินนะที่เกิดกลุ่มสติมันตั้งเงินเดียวอ๋อได้ตั้งโอเคสลายยี่ยี่กันว่าเกิดแท้เจออ๋อเออระดับเลยยี่ก็เป็นนะที่ที่ลิงเงี้ยโอ้ตัวเป็นกามิฮามิฮ่าอ่าที่กูเป็นละแล้วจะได้มาเชียร์ละมาแตกเลยมาเชียร์ละว้าจริงไอ้สัวกี้เลยก็งั้นแหละอะเด้อ thank you เออตื้อยังยิ่งอะเย่เย่มาละโอ้ยเย่เย่เย่เด็กแกวะเย่เด็กแกเด็กแกบ้าเย่น่าตื้อว่าละอีกอะไรอะไรอะไรอีกเด็กแกกี้อีกอีกอีกอีกอีกอีกอีกอีกปีวิกอักษรจะแก่เด็กกะล่ะเอ๊ะบลิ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 บไอ้นี่ตะกอยามาอย่ากลิวอย่าเลยฟีกอะดิเอจะอาบีเลยจะปากาติราอ๋อเขาวัดเลยขัดตาเจ้าปะล่ะAmigo. Abi, kan leh hasil final. Final. Tidak ini lagi ni. Eh, lo apa lagi tu main main? Tiga lagi leh. Tiga. Oh, nyawa lah. Ah, itu lah ni. Ketangnya lah mana kita oh ya? Aku.Anak ini mana eh? Rasa anak ini lagi ni. Mengabik-bik mana anak ini? Oh, abik tadi deh. Rose. Cody. May. It worked. Yeah. We're back. Where's Rose? I don't know.
Tak ada anak lagi dah. Terus? Anak yang ambil-ambil. Oh, ketah tu ada mak, ketah tu. Ada. Atas kata. Ngosa je tadi. Alright, ada. Tapi tu boleh. Dear Mom and Dad, I'm sorry that I did this to you. I know how to make everything good again. Ah, sudah. Ah, lagi dah ni. I know I'm not a perfect daughter. Wait, what? I'm sorry I don't like to brush my teeth. I'm sorry I read books after bedtime. I'm sorry I don't put my toys where they should be. I know it's my fault you want to divorce. She's blaming herself. She thinks it's her fault. Yes, it is. I'll leave you alone so you can become friends again. You should be friends. I love you, Mum. I love you, Dad. Ah, nak ke mana budak ni? I have my pocket money to buy a bus ticket. Hmm, nak beli. I packed a sandwich and a lollipop. Oh, no. Sudah. Dia dah. Oh. There. Oh, dah. Oh, mojo. Mojo dah. I'm so sorry. You can go home. No. Rose, honey, it's not your fault that we've been fighting. It isn't. No, Rose. It was never your fault. Nambuk anak ya. Alah. Bapaknya dah kecek. Alah. Whatever happens, your mom and me, we will always be there. And we'll always love you. Always. Okay. Ah, buku yate. Letak yate deh. Oh, letak tu kan. Sipek lah buka, kau kena sepak pula. Where did you find this? I found it at school. In a trash can. Well, I'm glad you did. Sometimes you can find real treasures in the trash. Oh, sipek lah. Come on. Let's go home. Ya, cerita nombor 2 pula mak. Sambu pun. Ya ada. Ya ada. Okay. So, Rose, if your mom had to fight an aggressive squirrel double her size. Ya cerita. Mama, boss. You're right. That's why I like to hang out. Baby, I used to think you were completely irrational. But I have to say, you make more sense now. Ya, fikir je kau. Tak sedap fikir je. Alah. Tak tengok cerita mana ni. Ha. Ada lah. Detective Trophy. Habis nama. Tu, ye beki dah tu ye. Tu, macam bahasa MSN kat tu. Topok ye beki habis. Tuku. Ropong. Nanti. Emek nama kau tu. Hati. Tak tengok. Nama Kodi. Siapa dia? Suara Kodi. Hang tak tengok. Oh tu ye. Ikat mula ye. Siat dia bang. Okey, dia molek. Okey, dia molek dah. Oh, gerak orang ni. Yo. Joy. Ah, oh, nanti lebuh nanti ni lagi. Nanti. Queen. Nanti queen bumeng. Oh, suara kamu eh. Oh, tu mak me rus. Thank you. Mana? Anda main lah. Oh. Mana Cody? Tak tahu. Joset. Atas tu, Dr. Hakim. Nama kau apa? Suara dia sekali tu, Joset. Oh.
โอ้ยตัวเลยรถตัวเลยรถตากีโอ้นะมากระโดดก็ไปฟาริสตายตายเมื่อฟาริสฟาริฟาริยี่เลยโอ้นะมากระโดดก็ไปเออโยเซ่โยเซ่เอนาเบลล่าโยเซ่อ่ะแกไปกี่ทีวะได้ไปไหนไอ้ตูนจู่อะเดี๋ยวแกแกได้ไงได้ยังฮัมบีชุดนะได้เก่งไหมบัตเตอร์ฟีบาลีไหนบัตเตอร์ฟีเนี่ยHappy.